Kalau anda patuk tapi tak nak minum ubat, boleh try petuan ni. Bahan senang nak cari. Aisyah tengok online, banyak orang share kata memang berkesan. Minum 3-4 kali sudah hilang patuk. Tak ada hingus dan kahat dah. Sediakan apple, bawang putih dan bawang merah. Semua bahan potong kecil-kecil. Dalam video ni pun dah cukup kecil. Steam setengah jam. Lepas tu filter keluar jus dia. Kalau kecil lagi, anda dapat lagi banyak air. Walaupun macam ngeri tengah jus bawang apple, tapi surprisingly jus tu sedap dan manis. Anak yang cerewet pun minum. Kalau hamil tak boleh makan ubat pun boleh cuba petuan ni. Siapa kalah? Dia jangan buang dalam ni paling yang bagus. Ini salam apa boleh. Dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda batuk? Selain daripada membeli ubat di farmasi atau mendapatkan ubat di hospital macam, saya ada satu teknik khas yang khusus untuk mengubati atau menghilangkan batuk-batuk kronik, tuan-tuan ya. Caranya ialah kita kena ada sebiji limau, tak kisah limau apa, yang ini sakis ya, sakis. Dan apa yang saya buat ialah saya potong limau ini dalam garam ini, tak kisah garam jenis apa ya, asalkan garam ya, asalkan garam. Dan saya ambil garam ini, saya letakkan potong tadi. Garam ya, saya ratakan garam supaya garam bisa menyerap di dalam sakis tadi. Kemudian apa yang saya buat tuan-tuan, tutup garam tadi supaya dia larut di dalam sakis ni. Dan selepas itu kita akan bawa limau ini, kita kukus limau ini selama 15 minit. Tuan-tuan, ini yang telah kita kukus tadi selama 15 minit tadi. Dan biarkan dia sejuk seketika ya. Dan lepas tu kita ambil air dia dan kita minum lah. Kita ambil air ni. Tetapi memang sedap. Ambil sekurang-kurangnya 2 kali sehari insyaAllah. Dan semoga batuk kita berkurangan atau terus berhenti insyaAllah. Cubalah ya dari di sini. Semoga membantu. Assalamualaikum. Okey, hari ini nak buat ubat batuk tradisional. Senang je bahan-bahan dia. Bahan-bahan dia adalah madu, lemon cengkeh. Senang je kan? Okey, lemon tu potong-potong-potong, buang biji. Lepas buang biji, lap-lap, penuh kasih sayang. Lap-lap nak. Sampai kering sikit. Okey, letak dekat dalam bekas kaca. Lepas
pakai kacau lah. Lepas tu letaklah yang potong-potong lemon tu, letak dalam bekas penuh-penuh macam tu. Macam tu. Lepas tu jangan lupa letak cengkeh 2 ketul. Tengoklah banyak mana lemon hang guna. Lepas tu letak madu. Madu tu biar sampai tenggelam dia punya lemon-lemon tu. Macam tengok dekat dalam video tu kan. Lepas tu boleh tutup simpan. Macam cik ni pakai madu kelulu original, jangan pakai yang ada bergula tu. Tak elok lah untuk batuk kan. Dia satu hari makan 2 kali. Satu kali pagi selepas makan dan sebelum makan malam pula. Selamat mencuba. Sekepias sarung gelugur dan layukan ke atas api. Tekan-tekan sikit bagi hancur. Letakkan minyak kelapa darah atau minyak zaitun sedikit. Saya guna minyak yang ni. So, bolehlah sapu dekat dengan kuat anak secara nipis-nipis. Memandangkan dia dah batuk banyak hari, so saya gunakan Coach Patch. Kalau siapa yang batuk, cikgu kan selalu bila mengajar suara serak. Salah satu ilmu saya bagi hari ni petua nak jaga suara. Minum air sasi. Air sasi gas tu. Sebab sasi ni dia ada akar sarsaparilla tu. Sarsaparilla tu. Tapi jangan minum tu aja. Air sasi gas tu masukkan dalam periuk, nyalakan api, didihkan. Dia mengelegak-gelegak tu, cedok minum seorang-seorang. Maknanya bila kita masak tu mengelegak tu dia akan buang gas dia tu. Jadi kita minum seorang-seorang. Jangan kok kau, sasi. Mesti sasi. Itu antara petua yang saya boleh bagilah. Musim ni ramai orang batuk. Suami pun sudah kena. Kalau rumah ada oring dan garam, boleh try petuan ni. Budak kecil pun boleh makan. Untuk batuk yang panas, tak ada kahar kuning hijau lagi sesuai. Kena makan sekali dengan kulit dia. Biasanya makan 2-3 kali sudah kurang batuk, insyaAllah. Cuci oring dengan garam dulu untuk buat pesticide. Potong bahagian atas oring. Bubuk garam. Garam lauk sasa ni siap ada foto yang cantik. Dan guna tang je, sangat convenient. Boleh beli kat tempat atas skrin ya. Lepas tu cucikan oring tu biar garam masuk dalam. Dalam air yang panas, steam 10 minit. Siap dah, get well soon. Double tap dan follow ya. Kadang-kadang batuk ni memang sangat-sangat mengganggu tau. Kalau kita nak tidur pun tak lena dibuatnya. Jom Fina share 3 petua untuk hilangkan batuk dengan cepat. Yang nombor 3 ni memang agak pelik tapi memang berkesan tau. Korang yang mana belum follow tu, boleh follow saya dulu tau. Save video ni dan share serta tag kawan-kawan di luar sana supaya dapat manfaat daripada video ni. Yang pertama, bancuh air suam, tambah lemon, tambah madu. Dan korang jangan lupa minum ketika air tu masih suam. Yang kedua, ambil 5 biji limau kasturi bersama-sama 1 sudu kicap manis. Caranya, minum waktu pagi sebelum korang minum ataupun makan. Yang ketiga ni macam tak percaya tapi memang berkesan. Yang ketiga ni adalah air sasi yang bergas. Air sasi yang bergas tu korang masak sampai mendidih, lepas tu minum suam-suam pada waktu malam sebelum tidur. So korang mana yang batuk tu boleh try 3 tips yang saya nyatakan tadi. Ataupun korang ada lagi tips lain untuk hilangkan batuk dengan cepat, korang boleh share dekat komen ya. So korang mana yang dah follow tu jangan lupa save video ni. Boleh cuba petua ni jika korang terbatuk ketika tidur pada waktu malam. Yang pertama, pastikan minum air suam. Yang kedua, tekan di bahagian point di bawah leher ni. Okey, tekan, tarik nafas. Tekan, lepas.
petua batuk dan juga gatal tekak dengan 2 bahan je. Okey, bahan yang pertama kita gunakan limau. Okey, saya gunakan limau nipis, tak kisah anda boleh gunakan limau kasturi boleh, lemon pun boleh. Okey, yang kedua guna kicap. Kalau boleh guna kicap masin Cara bancuan sangat mudah. Okey, kita perah dulu limau ni. Perah nampak ni. Ambil jus dia. Okey, guna sebelah limau tu. Okey, dan masukkan kicap. Okey, tak perlu banyak lah, antara 1 sudu macam tu. So, nampak tak ni? Okey, anda boleh amalkan sebelah pagi. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Yang penting, jangan lupa share video ni. Mereka kat luar sana yang tengah batuk dan gatal tekak tu dapat manfaat bersama. Hai, Kak Rina nak share satu lagi petua menghilangkan batuk dan sesama cara orang lama. Mula-mula kita tuangkan air panas dalam cawan. Lepas tu masukkan 1 sudu besar madu asli. Yang ini Kak Rina gunakan madu tualang. Tapi kalau dapat madu kelulut lagi bagus. Tapi kalau tak ada juga madu kuning pun boleh. Asalkan madu asli. Cuba dulu, insya-Allah dalam masa sejam sesama kita akan berhenti. Petua orang lama ni kita jangan perlekehkan. Sebab walaupun dia orang tu tak moden, sekurang-kurangnya dia orang ada idea macam mana nak selesaikan sesuatu masalah. Ingat ya, tak ada yang lama, tak wujudlah yang baru. Tiga cara berkesan untuk mengurangkan batuk. Itu batuk yang melibatkan gatal-gatal tekak. Yang pertama sekali adalah minum air suam atau air panas yang boleh kita telan. Air panas yang dah beransur suam, yang kita boleh telan dengan rasa selesa. Yang kedua, kita boleh ambil madu dan dicampurkan dengan bawang putih yang kita bakar dan tutup-tutupkan dan gaulkan bersama dengan madu, dan diminum madu tersebut dan kunyah-kunyahkan bawang putih tersebut sehingga lumat dan telan. Yang ketiga, kita boleh dapatkan probiotik, larutan probiotik, dan jadikan dia sebagai bahan untuk umur dalam mulut dan telan. Dan 3 perkara ini sangat efektif untuk mengurangkan batuk yang berasa gatal di tekak.
Petua redakan batuk. Jom aku kongsikan pada you all semua. Okey. Ini 4 jari ni. Okey, nampak tak? Ini dekat bawah dagu ni, tegak saja. Okey, ini kawasannya. Okey, ini kawasannya ada 3 poin. Kita boleh cocok dekat kawasan tu. 1, cocok tekan. 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tepuk, tepuk, tepuk. Tepuk, tepuk, tepuk. Tepuk, tepuk, tepuk. Sembuh.